Oke, okay, boleh kita mulai sekarang ya? Boleh. Oke, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Terima kasih Haizal mengorganiskan hadirnya Ayah Nasrab untuk hari ini meluangkan masa untuk kita para-para newbie untuk belajar sedikit sebanyak macam mana kita nak menguasai Elita Track Sepang. So, apa ni rekas dia, kita dah sediakan sedikit makanan. Kalau siapa nak, jangan malu bangun je sampai ke. Air kita kena share sikit lah. Air mesin tu ada. Kalau siapa dah ada. Dan smoking, no problem. Silakan. Siapa lagi yang nak belajar kan? Kita boleh start sekarang. Saya nak cerita sini, saya memang no idea nak cerita sini. Tapi kalau saya nak cerita, saya boleh cerita. Saya nak kasih bilik air apa semua boleh lah. Saya tengah semayang. Dia kelak. Komplit mana sebab kita ada map dah ada alhamdulillah mana yang A4 ni tak ada nak note tak ada A4 tak ada so main A4 kat kepala dia lah ok map dia macam ni first macam kita tahu ok ini kita nyepit lah macam biasa basic yang biasa yang saya beritahu dalam every terus buka bahawa dia naik kalau kita buka saya belakang buat ada gini kan so kita masuk gitu kalau kita terus buka dia akan slide belakang so chances untuk high side tu tinggi ya yeah? So tetap sama masuk terus itu ya yeah? Itu bakpornya ada berubah rasanya tempat lain tak ada berubah cuma itu hari sebab ada hijau-hijau tu yang itu yang diorang cakap ada berubah. Sebenarnya dia take out yang hijau yang macam rumput. So dia take out dan nampak benda tu macam berubah. Tapi sebenarnya yang lain tak berubah. Cuma ini 9 15 2. Itu aja yang berubah. Yang lain tak berubah eh? Okay. Keluar saja dekat sini eh? Yang pelihara. Tak? Fazli masuk sini akan ada traffic light. So nanti traffic light tu dia akan stop dulu untuk checking. So biasa dia checking stiker dengan kita punya tag untuk tengok kita bayar apa. So lepas tu okay, keluar je. Nanti kita tengok sebelah kiri akan ada white line. White line tu jangan potong. Jangan terus keluar, terus nak pergi sana nak ambil corner. Tak payah eh? Terus keluar, terus sampai hujung je. Terus sampai hujung eh? Make sure first lap. Yang first lap kalau boleh second lap. Sebab kita tak ada tayar warmer. So warm up dulu eh? Third lap then baru kita tiba. Tak kisah lah macam mana. Tapi bukan maknanya warm up tu tadi kita kena slow. Itu tidak. Cuma berhati-hati dekat corner. Lower tu kita boleh buka. Tak ada benda. Tak ada masalah pun. Tak ada kena-mengena dengan tayar pun. Cuma dekat corner kalau pressure tak cukup, panas tak cukup, ada chances kita buka dia akan slide. Sebab itu selalu keluar je legup terlua. Dah terbuka ke seorang. Sebab apa? Dia tak ada nak warm up. Even kalau kita pakai tayar warmer pun tak garanti lunas. Jadi even kita pakai tayar warmer pun kena juga buat at least tengah lap ketika suku tarik corner relax and then lower buka. Sebab kita buka tu masa lower tu masa itu yang dapat tayar hit. So dapat tayar ni tu kita okey sikit. Kalau kita okey kan? Yang buat lagi ni eh? Dia akan ada white line yang tak putus. Lepas pada ni dia akan ada white line yang tak putus. So you don't cross lah.
Even kita tak potong pun online tu, kita terus sini, kita dah start nak masuk sini, corner-nya nak ambil corner. Yang daripada sini laju pun tadi apa dia nak buat? Nothing. Except bank kita di belakang. Sebab itu apabila kita keluar, one, kita jangan cross outline, white line tu. Second, kita tengok juga. Kita tengok juga. Kita ni just ready, training. So, tak ada benda kita nak kejar. Tak ada benda kita nak kerja. So, tengok, keluar, tengok, clear, then kita masuk. Kalau kata ada rider lain yang datang, bagi dia jalan dulu. Sebab apa dia dah mungkin 2-3 lap. So, kita baru nak masuk. So, just leave it. Bagi je dia orang lepas. And then dia orang dah lepas tu, kita masuklah. Then, sebab apa kita baru nak start. Ya, dia tu memang dah tengah laju. Jadinya tak ada kerja pula dia nak break untuk kita. So, kalau ikutkan, kalau anything happen, kesalahan je dekat kita. Tapi, race dia dekat track, itulah benarnya. If happen accident, cannot blame anybody. So, kita tak boleh nak salah sesuatu. Eh? So, cuma, ialah, kita cuba elakkan kemalangan. Itu saja. Eh? Okay. So, keluar tadi online tu, terus. Okay. Kita talk about gear dulu. Okay. Gear. Seperti biasalah. Turn 2 ni. Turn 1 ni. Second gear. Sini second gear. Masuk sini. Kita tengok keadaan. Macam mana kita punya settings for cap. Kalau kata memang spoket besar dan 3 pun. Kalau spoket kecil 3 pun dah boleh jalan. Kalau standard 3 boleh jalan. 3 4 ataupun 3 terus all the way keluar saja pada 4 masuk lagi gear. 4 pergi 5. 3 pergi 4. Kalau tak cukup lagi masuk 5. Tengok kesesuaian. Kalau rasa meraung dia masuk 3 lagi. Kalau rasa boleh lagi, pulas dah sampai habis. Kalau gear 4 tu boleh sampai the end here, pulas je sampai 4. Tak payah nak tukar gear. Sebab apa nanti, bila kita buat macam itu, kita akan jadi slow. So, yang senangnya, kita buka, tutup, buka, tutup. Selagi tak habis, RPM tak overrun, jalan je gear tu. Tapi kalau nak sedap, kalau nak speed lagi, then masuk gear lagi. Masa 4, kita buka, rasa dah masa nak meraung ni, and then masuk. Kita biasa bawa motor, kan? So, kita tahu, engine aku ni dah macam nak overrun. So, kita masuk gear. Selagi tak overrun, pulas je. Walaupun gear 3, pulas je. So, actually the main theme is, senang cerita cakap, throttle control. Macam mana kita control throttle? So, kalau gear 2 tu kita boleh buka, dah sampai, then kita pakai je gear 2. Kalau kata tak sampai, masuk 3, buka je terus. Masuk gear lagi, masuk. Tak perlu masuk, on je that gear. Sampai the end. Okay, 4,
2 balik. So sini tadi keluar je 4, 5. 6 ayah rasa tak sampai. Sini sampai 5 saja. So 4, 5. 3, 4. Kalau boleh sampai 5, 5. Kalau tak 4 je. Sampai sini. Sampai 4 then kita 2 balik. Second gear balik. Second 3. 3, 4. Tapi macam ayah sendiri pun sini 3 je. Saya tak akan masuk 4. So nanti bila 4, saya rasa bila masuk di sini dia agak lambat. So pakai 3 je. 3. Tapi yang mana yang laju pada orang yang pakai 4, sebab dia nak ambil rolling speed, dia dah boleh tahan. Kita tak boleh tahan lagi. Tak boleh tahan daripada segi repair. Tak boleh tahan daripada segi mental kan? Macam dia orang motor dah seronok. Kita sekejap lagi terjungkang kat sini. Aduh, kan, 5 bulan dia balik repair. Besok doom lagi. So ikut keselamatan 3 ataupun 4. Boleh 4, tak ada masalah. Tapi nanti macam ayah sendiri pun bila keluar sini jadi slow. So biasa memang saya pakai 3 je. 3. Even pocket pun dah setting apa semua, tetap saya pakai 3. Sebab sini saya pakai tarik. Boleh. So 3. 3. Terus je. Sini keluar je. Terus buka. Buka sampai 7. Boleh je. Mesti sampai je. Dia takkan overrun. 3 sampai terus 3 juga. 3 juga? 3 all the way. 3 daripada spot. Daripada 4 je tadi. Layan 3. Sini buka 783. So sebab itu kita nakkan rolling speed dengan grip tadi. Sebab 3 pada kita okey lagi untuk grip. Kalau 4 dah tak jalan sini, ada chances belakang akan slide dan keluar. So terus 3 keluar je sini baru 4. Sebab sini kita dah laju ni 3. So keluar ni mesti nak kena 4. Kita tak boleh mentam 3 lagi sampai sini. Kena 4. 4 all the way sampai dekat 9. 9 buang balik 2. 2 keluar je 9 terus 3. Cuma dia punya point ayat ke start turun gear. Bila start breaking turun. Itu nanti. Point simpan dulu. Nanti kita okay, 3 terus keluar je sini pop. Sampai dekat sini pop 3. Next terus. Terus kita baring. Baring terus tarik sini. Sini pun sama dengan sini tadi. 3 all the way. Putar sebelah pun 3. 3 je. Sebab tu ayah cakap tadi, throttle control. Selagi boleh pulas, pulas je. Tak perlu kita nak masuk 4. Lepas tu kan dah dekat situ kan, nak turun balik 3. Dia boleh 9, naik 3, 9, naik 3 sampai 10-13. Sampai 14. 14 baru 2 balik. Ayah turn 2 tu ayah, turn 11. Mana? Turn 11. Turn 11? Dua tak boleh. Dua berat. Tiga. Pakai 3. Dua berat. Nanti injil. Ya, kita boleh ingat lah. Main throttle control. Sebab itu Kalau mula-mula masuk semua baru, saya nak panggil main gear 3 gear 4 je. Tapi track day kita tak boleh. Sebab apa semua mampu-mampu sekejap lagi kan jadi susah. So kalau semua kita je senang. Kalau boleh gear 3, gear 4 je. Itu je. Itulah kita buka, tutup. Lepas tu kita cari point dekat mana nak berhenti, dekat mana nak break. Lepas tu daripada situ baru kita main gear. Tapi track day kita tak boleh. So point dia itu aja. Kita ikut gear biasa.
Tapi kita main rotor control. Gear pun kita main mana yang kau kita buat. Eh? So keluar je ni 2, 3, 4, 5, 6. Sampai sini, tunggu balik. 2, keluar, 3, 4, 5, 6. Sini 2 balik. Okay. Eh? Okay. Setiap corner, sebelum corner, actually ada dia punya breaking point. Itu yang tadi tu. Okay. So, sini 200. Dekat sini kita tak berapa nampak. Rasa sebelah sini tak buat kekuasaan. Dekat sini 150. Dekat sini ada 150. Tak silap. Tulis tak tu? Tulis tak ingat? Ada papan tanda kan? Haa, ada papan tanda. Semua on the left ha? Bukan semua on the left. Ada juga right. Haa, dekat 9 ni on the right. Dia di mana yang kita nak masuk, di situ akan ada. Ha, kalau macam kita nak masuk ni, kita mesti ambil kiri tu kan? So belah kiri ada. So belah kiri ada. Andai kata kita nak kanan, dia akan ada di sebelah kanan. So macam sini dia kiri. Kita nak ke kiri dulu. So dia akan ada sini. Macam sini kiri. Sini pun kiri. Sini kanan. Dekat 12 ni ada kanan. Sini tak puasan. Sini sebelah kiri. Ini dia lain. Even kita ambil sebelah kanan, tapi dia punya break point sebelah kiri. Sebab dia lurus. So dia tak ada nampak. So dia patut pergi. So simple je. Sebelum kita ambil tu, kita akan ada breaking point. So bila kita start daripada 15, kita start daripada 15. So bila 15 keluar, kita akan full throttle. Kebiasaan 200 saya akan off dah. 250 saya dah off. 200 saya break. So bila dah break, lepas sikit start change gear. Kalau boleh kita 1000 satu gear. Sebab apa? Bila kita tukar dua sekali gear, chances untuk rasa slide tu akan ada. 600 dia different. 600 dia tak, dia punya braking tu tak kuat sangat. 800 lagi kuat lah. 700 Anda kata kalau nak loose, itu yang dia orang tukar slipper clutch tu. Tak pun saya bagi ayah motor saya dululah test. Boleh aja, tak masalah. Dia janji kalau berat tu then kena main gear tinggi. Kalau rasa ringan tu main gear tak. Ada sengah apa tu? Ada kat driver tak boleh buka slipper clutch. Buka. Supaya dia loose. Macam Suzuki. So apabila macam itu dah kita boleh buang dua gear sekali. Sebab even kita buang dua, dia tetap loose. Kan? Tapi brake lah. Nak kena sedap. Jangan brake pun loose. Brake tu kita brake habis ke ataupun sesedap rasa? Ataupun tap je? Dia kalau tak apabila kita dah laju. Apabila kita dah laju dekat temuan ni, of course lah. Memang nak kena hard braking. So, sampai hujung tu bagi lalu. Kalau kita terus break, berhentilah kat situ. So, first, sampai 200 kita dah break. Sampai hujung, kita start release. Slowly kita release. Slowly kita release. Sampai dalam 50 gitu. Dan kita start return. Dia tu yang kalau boleh tu tadi nak yang besar tu tadi tu. Tapi tak apa. 200 Just now
2.5 lepas minyak, lepas throttle 200 kita break, and then terus change gear sampai release. Sampai kita release, ja, kalau boleh, kalau boleh jangan kita break sampai depan kita kena buka balik. Iaitu dah jadi lambat. So kalau macam gitu, second lap ke depan sikit dengan kelajuan yang sama. Tadi aku break dua, break 200 dekat depan, nak kena pulang balik, nak pergi. So kali ni break lambat sikit. Tutup, break lambat sikit. So sebab itu, sebab itu kita pergi track day. Kita pergi track day, kita pergi training, sebab dia nak tahu di mana dia nak break, di mana dia nak corner, di mana dia nak tutup minyak. So every time kita masuk, kita ingat tadi aku break kat sini, depan nak kena pulang balik. Okay, depan lagi sekali, break lambat sikit, depan masuk, oh dah sedap. Okay, sekarang aku punya point dekat sini. Itu yang tadi kita cakap, breaking point dengan turning point. So terus masuk, sekali dengan corner lah ya. So break, break dengan corner sekali lah. So apabila kita break 200 sampai depan, sampai dekat, saya tak pasti dekat sini 50 ke apa, saya rasa lebih 25 kot. 50 No, no, no. Last line. Masuk, masuk, masuk ya. Kita punya turning point tu. Dia, dia, dia start 25. Tahu, tahu, 50. Tahu. Betul maka. Kita punya turning point. Turning point. Bermakna sekarang ni, andai kata besok pagi kita jalan dulu, kita tengok selepas 50 ke ataupun dekat 50. Kita punya turning point. Kita tengok dekat mana tadi. So dia kalau boleh dekat sini, depan sikit. Depan sikit, and then senang kita masuk. Kita, kita jangan buat C, kita buat L. Warna ni kita dive. Sebab yang dia buat pula kan. Terus masuk. Kita terus dive. Terus dive masuk sini. Impact. Tengah ataupun tiga suku. Tapi saya duduk je tengah. Sebab kalau tiga suku sekejap lagi dia akan melengkung punya sangat. So kalau boleh ke depan, kita dah pergi. Then, sebab apa kita nanti nak kena ikut efek ni. Nak kena ikut efek ni. Ikut efek ni. Sampai sini, turn. Turn. Sebab itu, sebab itu yang saya cakap, kalau boleh kita, kita punya turning point tu lambat sikit, kita jangan awal. Kalau awal, kita akan jadi lambat. Dia kebanyakan yang, yang masuk awal ni, itulah kerja dia, nak menipu pula, nak mengasah lutut lah. Tapi sebenarnya kalau untuk kelajuan, it's no point. Kalau untuk enjoy, boleh lah. Tapi untuk apa? Boleh merasa kan, sekali dua kali rasa lah. Tapi kalau tension kita nak cari time, so better, better kita buat macam kita, kita buat L. Maknanya dan bangun. Sebab apa, kalau kita masuk sepanjang itu lah, kita akan layar bau balas, jadi lambat. So, so kita dah, jadi kalau tujuan nak layan, layan je. Tapi kalau tujuan kita nak speed, that's the point. L kita dah. Sama dekat sini, kita masuk lambat sikit, kita dah masuk back. Kalau kita awal, itu yang kadang-kadang dia tunggu sampai kita pergi sini. So, kalau boleh kita tak mau dive sampai kita pergi sini. Ambil lambat sikit, masuk sini, dia ke tengah. Di sini. So, dia masuk tengah sini, sampai sini dive. Okay, Fred. Dia, dia pergi efek sini. Keluar je, terus pergi efek sana. Masuk dia, terus 150. Tutup, break. Sebab itu, sebab itu yang saya cakap, kita main throttle control.
sampai sana tu. Break. Sampai 50 ke ataupun more than that, dive. Masuk sini. Even sini pun kita tak boleh nak tengah sangat, kecuali kalau kita perlahan. Kalau kita dalam kelajuan, dia akan tetap pergi ke apex sini. Kalau kita laju. Tapi kalau kita slow, memang boleh lah masuk sampai tepi ni, lepas tu pergi ke tepi sini. Sebab speed kita tak cukup. Kita dia akan terus. Kita high speed, memang akan pergi ke tepi ni. So benda yang sama, ambil lewat, dive, pergi sini, tarik balik sana. Bila keluar je, lopok. Masuk, lopok. Dekat sini tak salah ayah ada satu, kan? Ada satu signboard. So before that mesti dah masuk dia. So masuk dia, terus sampai tepi sini. Masuk, same thing. Kita pergi lah jauh tepi, kedar. Ya, dekat level 4 naik atas kan, macam kena mungkin kan. Nak keluar, nak ke habis ke duduk tengah? Line paling ke tepi. Sampai ujung? Kita tarik ke tepi. Potong motor dalam boleh? Potong masuk. Potong 5? Tengoklah kalau kita di depan, nanti tepi lah. Tapi kalau kita belakang orang, then kita tengoklah. Sebab itu penting dalam track, penting dalam perlombaan akan. Kita race ni bukan guna tenaga. Kita race guna akal. Kalau race guna tenaga, tak boleh buat pun. Dia laju macam dia tenaga dia macam lembu macam mana pun, kalau dia tak gunakan dia punya akal, hancur. So actually dalam race ni dua benda tu penting, tapi kita punya ECU ni lagi penting. Kalau ECU kita fail, hancur. Sebab itu bila kita tenaga tak ada, ECU akan fail. So fitness kena ada juga. So apabila kita keluar daripada sini, kita terus tarik ke kanan, masuk dia sampai hujung sini, kita dive masuk sini. Bukan sini lah. Sini. Masuk sini. Di sini, nak ke sini, actually, dekat sini, dia lurus ni. Lurus. So, dekat situ kita boleh, fup. Yang tu yang kita main throttle tu tadi. So, kita nak tegak tu, buka. Turun balik. Jadi, terus buka, tutup, dive, ambil apex sini, terus apex sini, dan buka, apex sini, sini, kita buat C. Banyak, ialah mungkin kelajuan tak cukup, dia akan tegak balik, gini kejap, turun, buat dia tak cukup speed. So dia ada masa nak naik, bangun kejap, turun balik. So, tapi kalau boleh daripada sini terus macam biasa, lambat, masuk apex sini, keluar apex sini. Sekali, satu lampas. Satu lampas je. Terus kita buat si. Kita jangan ada bangun kejap, turun balik. Warm up boleh. Tapi kalau on running, kalau boleh kita training macam itu. Mana daripada 6 ni tadi kita dah standby, sampai dekat sini kita dah standby. Bottle on set. Okay, kalau mana tutup habis ke roll juga, roll sikit. Tutup ke tutup habis? Tutup habis nanti motor akan agak slow. Tapi sebelum braking kita memang nak kena tutup habis. So apabila dah braking tu, rasanya dia RPM takkan turun. Sebab kita on third gear. Jadinya dia tetap akan ada juga. So boleh hold je lah. Kalau kita buka, dia akan naik balik.
masa tu kita hold, ambil corner, agak-agak nak keluar tu kita buka sikit. Kita slowly buka, jangan sekali rap. Nanti belakang buang. Kita turun, body position sebelah kanan. Sebab itu kalau boleh, kita punya throttle control tu tadi, bila kita off je gini, bila kita naik je dia sekali jalan. Dia bukan maknanya kita di sini, dia sama naik dengan motor tu. Jangan tengah gini. Ada chance. Assalamualaikum. Okay, ini satu C. So keluar je, up terus. Sini pun ada ni, Stand board tu. So dekat situ pun kita boleh ambil point untuk kita punya braking. Dekat situ saya rasa 150 atau berapa macam gitu. So kita start off throttle, brake, and then kita ambil apex, sama juga hujung sikit, dive. Macam sini kita tak payah ambil tepi. Kalau ambil tepi sini nanti kita bayar. So kita ambil lambat sikit, dive. Sama L. Hai, waalaikumsalam. Kita ambil L juga. Dive, bangun. Poin dia, apabila kita ambil lambat, kita cepat dive, kita akan cepat bangun. So bila kita bangun tu, kita dah buka throttle. Kalau kita ambil awal, then kita akan layan macam gitu. So nanti akan melambat yang gitu. So the same thing, ambil lambat, dive. So kita boleh keluar sini. Nak clip juga. Nak clip hujung tu. Curve. Nak clip hujung tu. Ambil curve ni. Sebab itu yang saya cakap tadi, ambil lambat. Dan kita boleh sini. Kalau kita awal, kita ambil sini. Dan kita akan keluar di sini. So nak tarik tu dah susah. So yang kebanyakan jatuh, kebiasaannya dia dah telanjang macam tu, dia tak nak sip. Dia nak juga tarik turun. Bila tarik turun, bila dia buka, dia juga, dia dah sini, motor kat sini. Dia terjun, motor tegak, sampai kat rail. Ada. So motor tinggalkan orang, lepas tu orang tinggalkan motor. Ini terbalik, motor tinggalkan dia. So point dia, kita ambil lambat, kita dive. So kita boleh tegak cepat, pop terus. So make sure sebelum corner ni kita dah pop tergear. Buka je, tup, baring. Sekedai masa nak turn tu kita dah pop. Make sure tergear baru baring. Jangan masuk ni pergi tom pun bahaya. Make sure sebelum kita down, kita masuk gear dulu. And then pull throttle kejap, keluar je buka terus tarik. Ni sini sampai sini semua throttle control. Dari sini sampai lagi sini semua throttle control. Dia buka tutup. Itu aja. Semua throttle control. Sampai sini, gear 2. Ada orang menanya di mana nak masuk gear 2? Dekat pentin tu. So di mana kita nak masuk gear 2 tadi? Sebab itu saya cakap, kalau boleh kita jangan duduk melayan. Kita masuk di sini, kita keluar apex sini. Sini kita straight. Kita terus tuju ni ke hujung. Ke sini,
Terus sini. So kita tak ambil sini. Kalau ambil sini, kita dah melayan nak pergi sana. Dah jadi susah. So point is kita ambil apex sini, kita akan straight kembali. Ini kan terus straight. So sebelum kita turun nak down, kita straight. Sebelum kita turun nak pergi ke 14, kita buang tu. Puk. Buang kita. So masuk sini. Di sini terus. Ini dua. Saya confused macam mana kan? Nak pergi belah mana daripada 12 ke 13 nak masuk ke 13 tu saya nak pergi belah luar ke dalam. Biasa kan every corner kita buat macam kita bawa lori yang panjang. Jangan lori satu type. Container. Sebab container dia nak ambil corner dia mesti ambil side. Kalau dia ambil short, alamat belakang dia kantor ya. So make sure macam gitu selalu. Sentiasa akan wide. Ambil wide, dive. Ambil wide, dive. Semua, every corner. So itu masa kita training. Andai kata ada peluang break besok, then kita gunakanlah ikut. Oh, dia ni kat luar. Tapi kat sini aku boleh masuk dalam. Masuklah dalam. Tak ada hal. Sebab kita dah biasa kita ikut race line. Tapi kali ni kita rasa kita boleh makan dia dengan inside line. So tak ada hal. The same thing yang ia buat.